saya menyokong penuh supaya projek Lebuh Raya Pan Borneo Sabah ini disegerakan dan disempurnakan sebaik mungkin. Soalan penambah saya, apakah penambahbaikan Kementerian Berhubung mekanisme penilaian semula pemantauan kualiti jalan dan penyelenggaraan secara berkesan, terutama membabitkan jalan-jalan yang sering rosak walaupun baru diturap semula, serta tindakan yang diambil terhadap pihak kontraktor yang gagal membaik pulih atau memenuhi jadual penyelenggaraan jalan raya? Adakah wujud keperluan supaya penggunaan drone dan sensor diperluas sebagai kaedah untuk mengesan kerosakan jalan, serta penubuhan pasukan memantau khas seperti yang disebutkan sempurna tadi untuk memantau kerja penampalan jalan oleh kontraktor yang menjalankan projek jalan raya berkenaan? Ada tiga sebab jalan kita ni rosak. Yang pertama ialah sebab kenderaan lebih muatan. Kita sentiasa berhubung bersama dengan JPJ supaya perkara itu boleh dielakkan. Yang kedua, cuaca, yang itu sukar untuk dielakkan. Yang ketiga ialah kualiti jalan itu sendiri. Jadi kita sentiasa memantau dari segi kualiti. Kita ada apps, semua dah sedia maklum. Apps itu My Jalan. Saudara boleh dapatkan apps itu, ahli-ahli yang berhormat boleh dapatkan apps itu. Dan kita telah berkempen supaya rakyat menggunakan apps itu. Dan apabila kita masukkan maklumat dalam apps yang berkaitan, apps My Jalan, kita boleh memberikan terus maklumat jalan mana yang rosak terus kepada pihak kementerian. Kita ada war room, sekretariat yang menjaga dan memantau. Tetapi hanya kira-kira 21% sahaja yang terlibat dengan jalan persekutuan. Selebihnya ialah jalan-jalan yang lain. Jalan bandaran, jalan negeri, kampung ya. Tetapi walaupun melibatkan kementerian lain, kita masih lagi bekerjasama untuk menyampaikan maklumat-maklumat jalan rosak kepada pihak-pihak kementerian yang lain, KPKT, KKDW, Kementerian Pertanian, JKA Jalan Pertanian.